saya janji hari Jumaat ni kita buat PC. Kita minta Kementerian Perdagangan Dalam Negeri ambil tindakan kepada peniaga-peniaga petani straight ini supaya ambil tindakan. Kita bagi masa 7 hari. Kalau pihak kementerian tak buat tindakan, okey. Kita bagi 5 hari kat kementerian. Jadi hari ini, kita minta kita bersurai, kita makan, menang, kita bincang. Okey, kita makan. Okay. I promise dengan you. I promise. Kalau tak ada, you pun tahu. 5 hari kita buat. Jaminan daripada Datuk, okey? 5 hari. 5 hari. Okey. Kalau tak ada, tak.